Madam. Tak dengar lah. Hello? Dengar? Baru baru dengar. dengar. Okay. Saya Ni rosak tadi. tak pandai sangat pakai benda ni. Okay. Sorry lah. Mic pun tak biasa lagi. Sekejap mana? Okay, sharing. Okay, present lah. Window. Okay. So, soalan nombor 2 ni mencabar sikit lah. Okay. So, saya buat nombor 2. Okay, Na berat dia adalah 23 gram per mol. Ini saya dapat daripada table. Oksigen 16 gram per mol. Okay, dia bagi number of atom sodium. So, kita tahu kalau nak dapat number of atom. Sekejap ya. Allah. So, maybe saya delete sekejap soalan lain ni. Okay, so number of atom. So nak dapat number of atom, kita tahu formula dia adalah mol darab number Avogadro darab bilangan dia dalam formula ni, which is 2 lah. Dalam kes ni sebab Na kan. So number of atom Na banyak ni. 9.03 times 10 power of 23 equal to mol, tak tahu. Darab dengan nombor Avogadro is a fixed number. So, kita ada nilai. Darab 2. So, bolehlah dapat mol. Senang sangat. Kan? So, pegang kalkulator. Boleh kira mol. Okay, kalkulator. Okay, bila melibatkan eksponen 10 kuasa something-something, apa yang saya selalu pesan kat student, buat kurungan. Ya. Tekan kalkulator tu buat kurungan dulu. Okay. 9.03 bahagi 6. So 0.12 49 panjang pula kan 0.1495 ni. Okay, kalau kita pakai konsep yang kita belajar sebelum ni, significant figures. So ini 3 significant figures. Ini 4 significant figures. Ini tak dikira sebab ni adalah whole number. Okay, so 3 dengan 4 jawapan akhir mesti 3 significant figures sebab dia operasi darab dan bahagi. So 0.12 mol. Mol apa? Mol kat sini adalah mol Na2O. Terus dapat jawapan. Okay. So soalan ni pun tak susah lah. Senang je. Okay. Ada yang dah buat ke? Tak ada. Madam nak tanya. Okay, tanya. Kenapa kena darab dengan 2? Okay, kenapa darab dengan 2? Okay, soalan ni dibagi adalah sodium atom. So, dia spesifik untuk atom sodium value ni. So, maksud dia, untuk kira dia, number of atom sodium ni, ini adalah formula dia. Mol darab Avogadro. And then darab dengan bilangan sodium tadi in the molecule. So, dia Na2O. So, 2 ni, so you kena darab dengan 2 sebab kita nak dapat untuk sodium saja. So, dia dah bagi dah berapa untuk sodium saja. So, mol lah yang kita nak cari. Okay ke? Okay, faham. Okay. Ada lagi soalan? Tak ada. Okay. Madam. Ada. Saya dapat 0.7 lebih ni kenapa, Madam? Sekejap. Tekan kalkulator semula. Macam mana ni? Wah, skip. Tekan lah. Sekejap. Sama, saya pun sama. Saya kot salah tekan. Sekejap.
Kejap ya, mana tadi? Nombor. Okay. Oh, jauh dah kita hari ni, 41 dah. Awak masih bernafas ke? Okay. 9.03. Puasa 23 bahagi 6.0. Oh, okay. Sekejap. Okay, ni bahagi 2. Haa lah. Dapat 0.749. 0.75 lah. Betul tak? Betul. Tahulah. Betul. Kalkulator saya demam tadi. Okay. 75. Boleh. Okay. So, okay. Bagus. Alert lagi. Okay. So, 0.75 mol Na2O. Okay. So, senang ke susah? Nasib baik dia. Okay, saya tak nampak awak tau. Saya tengah tengok slide saya je ni. So, saya tak tahulah muka awak kat rumah macam mana. Okay. So, habis on mole, atom, number of atom, Avogadro, and specific number of atom inside the molecular formula. So, maksud dia, petang ni saja you dah tahu dah macam mana nak kira secara tak langsung RMM, mole, and then bilangan atom dalam formula and so on. Okay, the next is mole dalam gas. Okay, so mole dalam gas ni dia special sikit sebab gas dia ada mass tapi susahlah kita nak ni kan. Dia menepati ruang. So apa yang dia buat untuk mole at any gases, okay, value dia adalah fixed volume dia. Sebab mass of gas ni kita lebih kepada volume lah. So volume as STP. STP means standard temperature pressure. So standard temperature pressure, apa maksud dia? Temperature ni adalah pada 0 degree Celsius. Kalau dia dalam bentuk Kelvin, 273 Kelvin. Sebab ni awak dah belajar kan? Degree Celsius sama dengan apa? Kelvin sama dengan 273 tambah degree Celsius. So 0 degree Celsius adalah 273 Kelvin. And then pressure is 1 atm. This is a standard. Atm ni adalah unit for pressure. Unit pressure ada banyak. Ada millimeter mercury, mmHg. And then dia ada Pascal, dia ada bar, dia ada banyak lagi unit-unit pressure. Okay, tapi yang biasa kita pakai 1 atm lah. 1 atm ni macam sekarang, atmosphere punya pressure. So at this condition, only in this condition, 1 mole of gas, any gases, okay, any gases that you tahu, contoh you tahu oxygen, nitrogen, carbon dioxide, nitrogen dioxide, sulfur dioxide, apa lagi gas? Argon, krypton, neon, and so on. This is all type of gases yang wujud dalam dunia ni. So, walaupun apa jenis dia, if it is a 1 mole, and then pada STP, at STP, standard temperature pressure, volume dia sama, which is 22.4 decimeter cubic. Okay ni. Alright, so ini adalah volume for 1 mole of any gases. Okay. Alright, so kalau Avogadro kita ada number of atom kan. Ini untuk mole gas kita ada volume untuk 1 mole dia. 22.4. So daripada volume ni you boleh tahu berapa mole gas. Contoh kalau you ada satu bekas lah. Bekas ni saiz dia 44.8, bukan saiz ya, volume dia 44.8 decimeter cube. So kita boleh tahu dalam ni, gas dalam ni adalah sebanyak 2 mole. Sebab apa? 1 mole bersamaan 22.4. So kalau 44.8 you bahagi dengan 22.4 decimeter cubic,
So you dapatlah 2. So dalam bekas yang bersaiz bervolume 44.8 decimeter cubic, the number of mole gases inside this container is 2 mole of any gases. Okay. So itu adalah gas. Kalau dibagi dalam bentuk mass, macam mana kita nak kira pula volume dia untuk gas tu? Okay. So bila you ada mass and then you ada oksigen, so you boleh cari number of mole. Sebab apa? Mole equal to mass over RMM atau molar mass. So dalam kes ni adalah oksigen, which is berat satu oksigen adalah 16. Jadi kalau dia gas, so ada 2 kecil tu, so kita darab dengan 2. So mass dia adalah 32 gram per mole untuk oksigen. Jadi mole untuk 64 gram over 32, you will get 2 mole of oxygen. So 2 mole oksigen, kalau kita tahu 1 mole bersamaan 22.4. Kalau 2 mole, of course it is 44.8 decimeter cubic. Okay. So darablah dengan volume untuk 1 mole. Okay, decimeter cubic ni kita recap sikit. Decimeter cubic also equal to liter. Okay, so maksud dia 22.4 decimeter cubic. This is for 1 mole is also equal to 22.4 liter of gas. Okay, sama sahaja. Kalau nak tukar kepada mililiter, so liter ke mililiter darab 1000 kan. So dia jadi, kita geraklah 3. Okay, so 22400 ml. Ini recap saja ya. Saya saja je. So kalau sentimeter kubik 22400 sentimeter kubik. Sebab apa? Sentimeter kubik bersamaan dengan mililiter. Desimeter kubik bersamaan dengan liter. Ini you kena ingatlah sebab conversion dalam volume. Okey, itu sahaja untuk mol. So far okey ya? Okay. Okey. Alright, the next one. Kita lari dah daripada mol. Tapi you kena tahu konsep mol sebab apa? Selepas ni semua calculation akan menggunakan mol ya. Okay, after kita dah tengok mol, the next is percent composition pula. Percent composition ni berapa apa pula? So let's say lah you ada CO2. Saya bagi contoh yang biasa saja. So kita nak tahu for each element. Maksud dia each element ni, element tu adalah setiap benda yang ada dalam ni. You ada carbon, you ada oksigen. So kita nak tahu berapa peratus carbon dalam CO2. Berapa peratus oksigen dalam CO2. So itu yang dimaksudkan dengan percent composition of compound. Is the percent by mass of each element of the compound. So untuk kira percent of composition, dia senang je. Percent of composition is equal to mass of element in 1 mole of compound over molar mass compound darab dengan 100 sebab dia persen ya. And hasil tambah, the sum of the all percentage of each element in compound is equal to 100%. Maksud dia apa? Kalau dalam CO2 tadi, persen C plus persen oksigen sama dengan 100%. Okay, hasil tambah dia. Okay. So, mungkin you tak faham lah sebab ni lari sikit kan dia punya formula ni. Kita tengok terus buat exercise, example. Okay. So, for example here, calculate the mass percent of each element. Each element. Setiap elemen yang ada. Elemen tu satu ni magnesium, sulfur, oksigen, hidrogen. Okay, okay. Ataupun bila dia dah pisahkan macam ni, ini adalah H2O lah, hydrate. Okay. So, in hydrated magnesium sulfate. So, kita kena cari dulu molar mass keseluruhan ni. Okay. Sebab apa? Percent composition sama dengan ini mass dia untuk 1 mol per dengan RMM darab 100.
Okay. So, dah kira molar mass. Tengok periodic table again. Mana nak cari, cari dekat internet. You type periodic table and then you tengok mass. Jangan confuse, jangan tengok number of atom. Tengok mass number. So, magnesium is 24. Sulfur is 32. Oxygen is 16. Tapi dia ada 4 kecil, so kita kena darab 4 kali oksigen. And then plus. Okay, ini adalah pemisah ni. Dot ni. Okay, dia bukan darab ini tambah. And then you ada hydrate, water, H2O. So 7 kali H2O. H2O, hidrogen 1 darab 2, so 2 tambah oksigen 16, so 18. 7 darab 18 sebab dia ada 7 kali H2O kat situ. So hasil tambah ni dia akan dapat 264 gram per mol untuk keseluruhan molar mass ataupun RMM. So the next soalan dia adalah berapa persen of each element. So each element setiap ni you kena kira. Magnesium, mass persen dia. So magnesium Mg berat dia adalah 24 untuk 1 mol. 24 dapat daripada mana? Molar mass. Sebab apa? Molar mass untuk magnesium Mg 24, saya rasa 12 kot atomic number. So kita tengok yang mass number ni 24 ni. 24 ni adalah gram per mol. Bila gram per mol, this is mean 24 gram of magnesium in 1 mol. Okay, dalam 1 mol berat dia adalah 24 gram untuk magnesium. So 24 over RMM keseluruhan, berat keseluruhan 246 times 100. Dapatlah persen composition for magnesium. Okay, and then dapat 9.76. Tekan kalkulator, 24 bahagi 246 darab 100. Dapat 9.76. And then sulfur pula. Sulfur ada 1, so 32 per. 32 dapat dari mana? Periodic table. Berat dia adalah 32 untuk 1 sulfur ni per 246 keseluruhan darab 100, dapat 13. And then oksigen. Oksigen kat sini adalah 64, bukan 16. Sebab apa? Sebab dia ada 4 bilangan oksigen dalam chemical formula ni. So 64. Berat dia adalah 64 untuk compound ni bahagi keseluruhan 246 times 100, you dapat 26 point something. And then the last one is the hydrate punya atau water punya persen. Okay, 7 darab 18 you dapat 126 bahagi dengan 246 darab 100. So you dapat 51.22. Hasil tambah daripada each element ni, magnesium, sulfur, oxygen, water, kalau you tekan calculator, you akan dapat 100%. Okay, kalau you dapat kurang tu maksud dia ada salah calculation lah tu dekat mana-mana. Okay, so this is calculation for each element, setiap elemen. So kalau soalan tu nak hanya untuk sulfur, so you kira sulfur saja. Tak ada masalah. Okay, so you boleh buat exercise ni dekat rumah. Identify lah macam mana nak dapatkan persen each element. Maksud dia sodium berapa persen, hidrogen berapa persen, carbon berapa persen, oksigen berapa persen. Okay, tapi nak check dia macam mana betul tak awak buat ni, total nanti mesti jawapan dia 100%. Sama juga dengan yang di bawah. Okay, ini you boleh buat. Kalau you nak suruh saya check, saya akan check lah atau boleh share juga jawapan tu dalam grup masing-masing ya. Okay, so itu slide number 46 ya untuk you buat extra exercise. Alright, so habis percent composition. Hidup lagi ke? Masih bertahan. Hidup. Masih bertahan ya. Masih bernafas. Okay, petang-petang ni maklum lah ya. Chemistry pula tu. Alright, so the next one is chemical formula. Ini favorite some of you lah mungkin.
Excellent student. Chemistry dia masih ingat lagi macam mana nak cari empirical. Of course, pernah dengar perkataan empirical formula and molecular formula. The definition for empirical is the formula that show the simplest possible whole number ratio of atom in compound, while for molecular formula, the formula that show the actual or true formula of atom of each element in the molecule. Maksud dia empirical ni yang simplest, yang simple, tapi molecular formula dia tunjuk nilai sebenar number of atom dalam tu. Okay. Chemical formula pula mengandungi simbol at certain ratio. Contoh ini adalah sodium carbonate. Macam mana saya tahu nama dia sodium carbonate? Dia adalah ionic sebab sodium adalah metal. Ini saya sama-sama sikit. Ini adalah polyatomic which is non-metal. Nama dia memang carbonate. Bukan saya reka, ini saya dah hafal dah. Nama dia adalah carbonate. So Na sodium carbonate. Sodium carbonate itu nama dia. Alright, so dalam sodium carbonate, apa yang kita boleh tengok adalah ratio antara sodium, karbon dan oksigen. Maksudnya dalam sini, you ada 2 atom sodium, 1 atom carbon and 3 atom oksigen. Itu chemical formula. Alright, so ini adalah cara macam mana nak kira empirical formula, tapi kita lebih mudah buat dalam bentuk table. Macam kat sekolah, sama saja. Okay, kalau ingat lagi lah. Okay. So, saya tunjuk satu how to find the empirical formula for this question. So, dia kata dia buat eksperimen that indicate the compound 6.87 iron and 13.1 gram of chlorine. What is the empirical formula of this compound? So, dia ada mass for each element. So, you kena identify dulu elemen. You ada iron dan juga chlorine. Jadi, bila buat table tu, make sure you buat table element Fe, Cl. Kalau ada lagi, contoh ada oksigen, so tambah oksigen kat belah sini. Kalau ada nitrogen, tambah nitrogen and so on. Okay. And then mass for each of these element. Okay, tengok dalam soalan. Ini 6.87, ini 13.1. Function kita cari mass sebenarnya adalah untuk dapatkan number of mole. Maksud dia, first step untuk buat empirical formula ni, EF ni, pertama ni adalah cari mole sebenarnya. Kalau ada mass, okay, kita tahu bila ada mass kita boleh cari mole by divide mass over molar mass. So, dapatlah ini mole. Ini pun mole. For each of element, awak kena kira number of mole dia. And then dah dapat number of mole, kita buat the next step. Second step is kita divide by smallest mole. Kita compare pula antara Fe dengan Cl ni mana lebih smallest. Smaller kan? Smaller. So, kita tengok 0.123 and 0.369. Of course, 0.123 is smaller. So, ini adalah the smaller ratio. So, kita divide. Okay. Ni dia divide diri dia. So, 1. Yang ni kebetulan dapat 3. Okay. Jadi, bila you dah divide with the smallest ratio, you akan dapatlah empirical formula. Okay. Contoh ni, dia bagi dalam bentuk macam dah cantik lah value dia. 1 dan 3. Some of the example, bila you kira, mungkin dia akan dalam bentuk perpuluhan. For example, yang ni dia jadi 0.98 ke. Yang ni dia jadi 1.56 ke. 1.76 ke. So, apa yang berlaku? Bila you dapat dalam bentuk perpuluhan, you kena bundakan kepada the next whole number. 0.98 jadikan dia 1. 1.76, you run off dia jadi 2. Macam tu. Okay. So, ini contoh yang cantik sangat-sangat lah. Jadi, empirical formula untuk this question is Fe sebab ada 1, Fe, Cl3. Kita tak payah tulis 1 bila kita buat empirical formula ataupun chemical formula bila dia 1. So, just state Fe, Cl3. Okay, that is for empirical formula. Okay, ini juga example lagi. Tapi dalam kes ni, dia bagi dalam bentuk persen. Okay,
Tengok soalan persen. Ini kesilapan biasa yang saya jumpa, yang mana student rajin untuk tukar daripada persen ni kepada mass. Okay, saya ulang, tak perlu, tak payah ulang. Saya tekankan tak perlu tukar mass to any other unit. You just simply take the mass as a mass, sebagai mass. Ambil saja. Persen tu tukar kepada gram. Tak payah susah-susah nak fikir, oh kita ada belajar chemical composition ni. So tak payah. So ambil je sebagai mass ya. Okay. Ini memang dah cakap pun akan buat lagi lah masalah ni. Okay, so you just simply take it as a mass. So step pertama dapatkan mol. Okay, divide lah RMM. Kalau dia fluorine, bagilah 31 oksigen ni. Okay, dah divide by mol. Kita compare who is the smallest and then kita divide by the smallest mole ratio. Okay. Dalam kes ni, you tengok 1.817 bahagi 1.117 ni, you dapat 1. But the next one is you dapat 1.5. Okay, perpuluhan. Okay, bila dia perpuluhan 0.5, kita kena darab dengan 2 untuk jadikan dia sebagai the whole number. Ingat ya, only applicable for ni x 0.5. Bila ada 0.5 ni. Bila ada ni 0.5 jawapan ni, you darab dengan 2. Kalau nombor selain daripada ni, saya lebih suka you run off saja. Contoh 0.63. Run off. Ini run off. Tak perlu you darab 2. Yang 0.5 saja, tekankan you darab 2. Okay. So untuk empirical formula ni, jadi you tak boleh buat P1.5. Tak boleh sebab dia mesti nombor bulat. So P2 O3. So that is the empirical formula. Okay. Okay, ni example lagi. Example ni you boleh tengok lah. 2-3 contoh kan. Alright. So example ni dia bagi sampel mass. Okay, contain sodium 1, sulfur dan oksigen. So ada 3 elemen. Then what is the empirical formula? Dia bagi mass. So simply bahagi dengan RMM untuk dapatkan number of mole. Itu step pertama. Dah dapat, compare pula yang mana paling small. Okay, ni small, ni pun small, sama. So second step is divide by smallest mole ratio. So 1, 1. Okay, ni 0.5. So bila 0.5, you darab dengan 2. So times 2, times 2, times 2 dapatlah 2, 2, 3. So the empirical formula is N2S2O3. Okay. Okay, so ini soalan ni dia saja nak confuse ya. Dia bagilah mass sample lah apa sebenarnya. Ni tak perlu fikir banyak lah kalau dia adalah hanya soalan empirical formula. Tapi kalau dia soalan molecular formula, kita kena take a look at this mass number. Okay. Right, the next also example for isobutene. Okay, isobutene, butene contains 0.556 carbon, so C, and the rest is hydrogen. Okay, sometimes question dia akan buat dalam bentuk dia bagi 2 saja, lagi satu tu the rest is apa? Dia tak nyatakan mass. Sebab apa? Sebab dia suruh tolak sedikit lah. Dia bagi sampel and then dia bagi a few mass daripada yang lain. So awak tahu carbon 0.556. So hydrogen ni the rest is. So baki daripada sampel ni. 0.648 tolak dengan 0.566. So dapatlah 0.092. 0.092. Okay. And then step pertama dapatkan mole. Step kedua compare, divide by smallest mole. So bahagi 1, ni pun contoh yang cantik, dapat 2. So CH2. So that is empirical formula. Banyak contoh ni. So the next is example. Okay. So example ni dia dah ada jawapan kat belakang. Tapi saya cuba buat lah kat sini kan. Saya tambah satu slide. Okay.
Macam mana? Okay. So vitamin C contain 4 ni carbon, hydrogen and then oxygen by mass. Okay. Again, here dia dah bagi dalam bentuk persen saja. Lepas tu dia tambah pula by mass. Bila ada perkataan ni lah selalunya you start lah panic sikit. You start nak convert mass. Tak payah ya. So empirical formula nak buat dia, buat table. Simple table saja. Letak elemen dulu. Okay, you ada C, H dengan O. Okay, and then dapatkan mole. Nak dapat mole kita tahu mass over RMM. So dia bagi mass dia 40.92 untuk carbon, hydrogen 4.58. Oksigen 54.5. And then nak dapat mole bahagi RMM. So bahagi 12, bahagi 1, bahagi 16. Okay. Tekan kalkulator. Okay. Tekan kalkulator. Dapatlah jawapan. Okay. So dah dapat apa? Dapat 3.14. Awak boleh buat kat rumah ni. Tekan kalkulator awak, saya nak cepat 4.518 bahagi 1. Okay, ini pula oksigen bahagi 16. Okay, dapat mole. Compare antara this mole. Mana yang paling kecil. So 3.41 is the smallest mole. So kita divide. Okay, ini step 1, ini step 2 kan. Divide. So ini dapat 1. Ini dapat 1.34. Okay. Yang ni dapat 1. Okay. Untuk 1.34. Okay. Ini dia darab dengan 3 sebab ni nak dapatkan, nak jadikan run off. Dekat sini kalau biasanya saya I really don't mind kalau you buat jawapan ni 1, 1, 1 sebab kadang-kadang kita tak perasan yang point 33 atau 34 ni kita boleh darab dengan 3 untuk jadikan dia round number. Ini pun antara benda yang tak kritikal sangatlah bagi saya. Okay, saya akan terima jawapan tu as long as you buat this table, mole, simple ratio and then run off. Okay, so dalam ni dia darab 3 contoh ni. Sebab apa dia darab 3? Sebab dia ada ni point 34 ni. Certain textbook memang dia detail. So bila ada point 34 dia akan darab dengan 3 untuk jadikan dia run number. Tapi certain textbook dia terus run off jadi 1. Tak ada masalah. Okay, 1 darab 3. So dia dapat 3. So C 3. H. Bila dah darab dengan 3 dia dapat 4. So H 4. O darab 3. O 3. Atau C H O. Saya tak ada masalah dengan jawapan tu. Okay. So daripada tu you dah dapat empirical formula. Soalan bukan setakat nak empirical formula, dia nak pula molecular formula. Ada 2 benda dia nak, empirical dan molecular. So untuk kira saya tulis sini ya. So EF dia tadi C 3 H 4 O 3. So untuk molecular formula ni maksud dia apa? Adalah molekul formula untuk the actual number. Berapa banyak sebenarnya molekul ataupun atom yang ada dalam molekul tu. Okay, sebab empirical is the simplest one. Okay, untuk dapatkan ni, molecular formula sama dengan empirical formula darab dengan N. N is a ratio ataupun factor. Macam mana dapat N ni? So, N ni sama dengan mass compound ataupun substance bahagi dengan RMM compound tadi. Okay. Mass compound over RMM compound. Apa tu? Okay, tengok pada soalan. Soalan ni, dia kata the experimental determined molecular mass is 176. Oh, okay. RMM compound ni adalah RMM silap ni. Lupa pula. Empirical . So 176 is AMU adalah yang dia buat eksperimen. Mass compound tadi. Bahagi dengan RMM untuk empirical. Okey ke?
Okay, bagi yang empirical punya. Oh, kena marah weh. Siapa tu? Okay, sorry. Okay. Slide masih ada ke sharing ni? Tiada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Okay, tak ada. Daripada tadi ke baru je? Baru je. Baru je. Baru je. Baru je. Si baik. Alhamdulillah. Yeah. Okay. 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 So, kita nak cari N value kat sini tadi. Okay, kita sambung semula. Ini MF ni adalah molecular formula, EF ni empirical formula, N. N ni adalah faktor lah sebenarnya berapa kita nak darab dekat empirical formula ni. So, mass compound biasanya ada dalam soalan. So, dalam soalan ni dah bagi 176 MU. RMM bahagi dengan RMM compound ni adalah RMM empirical formula. Empirical formula kita C3H4O3. So RMM dia C12 kali 3 tambah 4 kali 1 tambah 16 kali 3. So tekanlah kalkulator. 1236 tambah 4 tambah. Okay, so awak pun dapat 88. Okay, so ini adalah RMM untuk empirical formula. Oh, so 176 bahagi 88. So 176 divide 88. So awak akan dapat N ni sama dengan 2. N ni mesti integer, nombor bulat. Kalau dia adalah nombor perpuluhan, sama juga run off kan dia sebagai nombor bulat ya. Jadi empirical molecular formula bersamaan dengan empirical formula darab dengan N. Jadi empirical formula C3 sabar H4O3 darab dengan N tadi you dapat 2. So molecular formula dia adalah C6H8O6. Okey. Ini yang saya conteng lah. Macam ni lah awak nanti jawab soalan. Yang ni yang cantik punya dalam slide. Ya? Sama saja. So molecular formula dia C6H8O6. So from here you can get daripada soalan ni apa yang you dapat adalah empirical formula and molecular formula. Okay. Okay. Itu saja untuk hari ni. So untuk exercise, dia dah bagi answer. So saya harap you boleh buat ni di rumah. So hari ni kita belajar mole. And then percent composition. And then empirical and molecular formula. Okay. Ini buat kat rumah jawapan dah ada. You boleh check sendiri. Betul atau salah. So I think tu sahaja untuk hari ni. Kalau you ada apa soalan setakat yang dah belajar ni? Tak ada. Tak ada. Okay. Dia ada ni. Okay. Kalau ada tak apalah. You personal message. Tak ada masalah. Okay. So I will share this class yang empirical ni semua dalam YouTube. Nanti saya akan masukkan. So you boleh beritahu lah kawan-kawan yang tak boleh join petang ni. Sambungan dia ada di YouTube. Okay, thank you class. Thank you. Thank you, madam. Thank you. Thank you, madam. Okay. Thank you, Alright. madam. Okay. Assalamualaikum, madam. Salam. Thank you, madam.